Dia kata, kami ini tinggal di kawasan ahli kitab. Maknanya kami punya jiran ramai orang Kristian. Dan disebabkan macam tu, disebabkan kami bergaul dengan mereka, boleh tak kami makan daripada bekas-bekas mereka? Boleh tak kami makan daripada bekas-bekas mereka? Maksudnya mereka itu tak boleh tidak. Abu Sa'labah Kushani kata, disebabkan kita orang ni terlampau duduk rapat, satu komuniti, satu taman. Jadi tak boleh tidak, kadang-kadang kita orang terpaksa guna bekas-bekas dia orang untuk makan. Jadi tak, dia pun nak tanya Nabi, betul tak ataupun dibenarkan tidak untuk mereka makan daripada bekas-bekas mereka? Sebab apa Abu Sa'labah tanya macam tu? Sebab Abu Sa'labah, dia tahu bahawa orang kafir ini, dia orang ni tak makan saman. Maknanya dia orang tak peduli. Dia orang makan khinzir dalam bekas tu, dia orang minum arak, dia orang letak dekat dalam bekas tu. Jadi dia orang masukkan dalam bekas tu benda-benda yang haram. Tapi waktu orang Islam nak makan, dia orang basuh lah. Sebab itu dia tanya, boleh tak kami makan walaupun kami tahu bahawa bekas itu juga yang digunakan untuk masak babi atau khinzir. Bekas itu juga digunakan untuk minum air arak. Boleh tak kami guna bekas yang sama? Abu Sa'labah nak tahu hukumnya. Baik, bila mana Nabi SAW dengar macam tu, Nabi pun jawab. Nabi kata, janganlah engkau makan daripada bekas mereka. Nabi tak bagi buat macam tu. Nabi tak bagi makan daripada bekas-bekas orang kafir. Tapi jawapan Nabi tak habis. Jawapan Nabi tak habis lagi. Nabi kata, janganlah engkau makan daripada bekas mereka kecuali engkau tidak mendapati bekas yang lain, maka engkau boleh dibenarkan untuk makan. Kalau dalam keadaan terdesak, sangat-sangat perlu, tak ada bekas lain, maka Nabi kata bolehlah makan daripada bekas-bekas dia orang. Dengan syarat, lepas engkau basuh bekas tu. Lepas engkau basuh bekas tu. Okay, tuan-tuan, kita nak kena faham situasi. Asalnya, makan daripada bekas orang kafir ini, kita tahu bahawa mereka ini tak ada bezakan. Saya tak tahulah, setakat yang saya tahu, mereka tak bezakan makan makan babi ataupun makan selain daripada babi, dia orang guna bekas lain. Tak, saya rasa makan tempat yang sama, mangkuk yang sama, pinggan yang sama. Walaupun kita tahu itu bekasnya, asalnya makan daripada bekas orang kafir dibenarkan. Dibenarkan. Sebab apa? Sebab ada dalam Quran, Allah kata apa? Al-yawma uhilla lakumut tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba halal lakum. Allah Subhanahu wa taala pada hari ini Allah halalkan kepada kamu benda-benda yang baik. Dan makanan-makanan yang dibawa oleh ahli kitab Yahudi Nasrani ini dihalalkan kepada kamu. Ayat ini kata makanan tu halal untuk kita. Kalaulah makanan tu halal, macam mana pula bekas tu tak halal? Kan? Kita kata makanan dalam bekas ada kesan pada bekas tu. Kalau bekas tu tak halal, makanan tu akan efek juga status dia. Tapi bila mana Allah kata makanan tu halal, automatik bekas tu halal. Tiba-tiba Nabi kata tak boleh makan daripada bekas mereka. Sebab apa Nabi jawab tak boleh makan? Sebab Nabi punya jawapan ini khusus kepada Abu Sa'labah. Soalan dia saja. Abu Sa'labah kata, kami nampak mereka ini dia guna bekas tu, bekas yang sama untuk makan khinzir dengan minum arak. Jadi kami nak tahu status tu. Nabi pun beritahu, kalau kamu nampak macam tu, elok tak payah gunalah. Elok tak payah guna. Tapi kalau nak guna sangat, basuh. Kalau nak guna sangat, basuh. Sebab itu Nabi bagi jawapan macam tu. Kalaulah kita tahu orang itu dia tak gunakan bekas itu untuk makan benda yang haram, maka kita dibenarkan untuk guna bekas itu. Jawapan ini Nabi nak bagi tahu supaya kalau Nabi hanya nak kata sebaiknya elok. Elok apa? Hindarkan. Elok elakkan. Sebab apa? Sebab kita tak tahu apa yang berlaku, apa yang mereka makan apa dalam bekas tu. Tapi zaman sekarang dia tak ada masalah. Bukan tak ada masalah, macam mana? Sebab kita punya bekas majoriti benda yang licin. Tak kisahlah seramik ke apa ke, benda kaca ke sebagainya. Tapi kita gunakan benda yang licin, yang mana bila kita alihkan air, letak sabun, apa-apa bekas yang ada dekat, kesan yang ada dekat kita punya pinggan dengan cawan, hilang. Zaman dulu tak. Ada digunakan dengan kulit, ada dengan tanah. Jadi benda-benda itu susah untuk basuh. Bila dah makan, kesan makanan itu melekat. Sebab itu Nabi suruh basuh. Betul-betul basuh. Zaman sekarang, lagi-lagi guna Ezion basuh 100 pinggan tu boleh hilang. Kan? Lagilah senang. Lagilah senang. Sebab itu kita katakan jangan terlampau
syadid ataupun jangan terlampau berlebihan dalam masalah ini. Sebab apa saya kata macam tu? Sebab banyak saya ditanya, kita ini kadang-kadang dalam masalah nak sewa rumah sewa. Nak sewa rumah sewa. Betul lah kot? Nak sewa rumah sewa. Biasanya kebanyakannya, kalau lagi kat KL, memang biasanya owner Cina. Orang akan tanya, ustaz boleh tak nak guna cawan, pinggan, mangkuk semua sebagainya dalam tu? Saya kata kalaulah bekas tu mahal, eloklah guna. Kan? Kalau murah beli baru. Sebab memang tak ada masalah. Tak ada masalah. Kita, hatta kalau kita tahu dia guna untuk makan benda yang haram, kalau kita basuh, dia hilang. Kalau kita basuh, dia hilang. Sebab dia hanya guna permukaan cawan semua zaman sekarang. Saya rasa setakat ni tak ada lagi orang guna tanah ataupun bekas kulit. Kan? Jadi kalau kita basuh memang akan hilang. Makan apa pun, basuh memang akan hilang. Jadi tak ada masalah untuk kita guna bekas yang digunakan oleh orang kafir selain daripada orang Islam. Tak ada masalah. Hatta walau kita tahu dia makan benda yang haram dalam bekas itu. Kalau tak, jenuh kita. Kalau tak, jenuh kita nak menyamaknya. Kan? Dah nak samak lantai lagi. Dia punya owner bawa anjing, nak samak lantai lagi. Sebab itu bila kadang-kadang, bila saya tanya, bila orang tanya saya, saya kata kena samak. Dia kata, ustaz, saya nak tanya ustaz lain dululah. Sebab apa? Sebab dia nak, sebenarnya dia nak suruh kita jawab tak payah samak. Tapi kita jawab samak pula sebab kita saja jawab macam tu. Cuma kita nak katakan dalam masalah, ada benda masalah, kita jangan terlampau syadid ataupun berlebih-lebihan.